Sorry tak Pagi hingga 10 pagi. Aku pergi depan naik belakang tu. Ha? Kau pergi orang di belakang tu. Naik. Nak. Oh, tertingkap, bertingkap. Loh, tingkap. Jalan. Hello guys, so itu sahajalah footage daripada kamera Sony mirrorless A6300. So I hope you guys enjoy dan I hope footage itu dapat membantu anda untuk decide sama ada anda nak beli kamera ni ataupun tidak. And then I see you on my next video. Adios.